Okey, hari ni kita bersiaran di Buddy Motorsport. Sebenarnya Abang Reza punya bengkel. So, kita nak buat kereta jap. Kereta tak tahulah, sengguk-sengguk. Lepas tu ada bunyi ni, bearing apa benda dah. Lepas tu mungkin plug ke apa. Kita nak hantar tempat Reza buat. Kita owner warna merah Reza punya. So, sini GD8 nya Honda City GD8. Siapa pakai Honda City GD8 boleh datang sini. Badis Motorsport. Jazz pun boleh juga. Boleh contact nombor Reza. Okay, kita tunggu kita punya turn lah. Kali ni dah buat adjustable. Lepas tu ni pula strong. Okay, tengok dalam bengkel ni ada banyak kereta lagi buat button. Agak sibuk juga dia orang hari ni. Okey. Kali dia nak rosak. Macam-macam dia buat. Okey lah. Kita ni jarang masalah. Honda City ni jimat minyak. Okey. Dia jimat minyak. Lepas tu kalau korang pakai part original memang jarang masalah lah. Semua kereta kalau pakai part original memang jarang masalah. Kalau kau pakai recall-recall ni memang tak pening jugalah kan.